Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dr. Moderator, saya ingat tadi saya provoke itu because kita akan ada debat. Pertama debat saya dengan moderator dan panelis lain. Keduanya debat saya debat saya dengan saudara-saudari di hadapan saya. Tapi nampaknya dia jadi macam program ceramah. Tapi tak apalah. Saya akan sambung uh, pandangan saya berkaitan dengan apa yang telah saya katakan tadi. Beberapa bulan lalu, saya datang ke Kota Baru. Saya berjumpa dengan uh, yang amat berhormat Datuk Menteri Besar. Uh, juga Timbalan Menteri Besar. Saya serahkan, saya saya tak ingat sebenarnya. Tapi saya rasa lebih kurang 14 muka surat. Atau mungkin kurang. Uh, YB Tuan Haji uh, Wan tahulah. Saya serahkan uh, komen kehendak rakyat, permintaan rakyat luahan hati rakyat kepada kerajaan negeri. Dan uh, daripada situ, uh, segala komen-komen dan teguran rakyat itu telah diedarkan kepada esko berkenaan. Saya tidak tahu setakat ini uh, bagaimana pencapaiannya tetapi daripada laporan terakhir setelah saya bertanya, saya gembira dengan tindakan yang telah dibuat. Cuma nak rasa impaknya itu belum ada. Tetapi tindakan itu saya yakin telah dibuat. Saya saya yakin sangat-sangat. Tetapi dari segi kesannya itu saya rasa masih belum ada. Dan inilah sebenarnya isu-isu yang saya perlu sambung lagi pada pada petang ini. Isu isunya banyak. Pertama sekali ialah isu untuk memenuhi janji-janji pilihan raya yang lepas. Dia ada dua yang utama. Kita janji secara terbuka. Pertama, kita janji lebuh raya rakyat. Itu untuk Guru sendiri rasmi. Uh, Lebuh Raya Rakyat ini pada 28 Mei 2012. Ramai yang teruja, ramai orang yang menderma untuk melihat Lebuh Raya Rakyat Kota Baru Gua Musa Kota Baru Kuala Krai itu terlaksana. Kita tahu belanja awalnya 1.8 bilion tetapi hingga selepas berlangsungnya pilihan raya yang lepas, janji bulan Mei tahun 2012 tidak ada apa-apa tindakan saya rasa. Jadi apabila saya melihat kawan-kawan hendak berhari raya, saya tidak berhari raya di tanah air pada tahun ini kerana saya bersama keluarga keluar. Tetapi kawan-kawan telefon jalan jam, ada kemalangan, saya rasa terusik jiwa saya. Sampai bila begini? Saya ingat dahulu semasa saya pulang berhari raya dengan kereta, pasti jam. Jadi dengan keadaan pertambahan volume kereta, dia pasti lebih jam. Maka saya tanya bila hendak buat? Berapa sudah dikutip duit itu? Jadi ini merupakan satu isu besar yang perlu terus kita angkat yang kerajaan negeri perlu memberi perhatian pada perkara ini. Kenyataan akhbar kita baca mulai 2014 akan dilaksanakan. Kerajaan pusat telah keluar tender daripada Kota Baru ke Kadok saya kira 200 juta. Saya bercakap dengan kontraktor yang mendapat tender itu dan dia gembira-gembira-gembira sangat. Sudah-sudah. Tapi kita belum. Uh, kita dulu nak bagi kepada syarikat daripada Timur Tengah. Kemudian tak jadi berunding-berunding ada masalah. Ini yang rakyat perlu tahu. Saya cuma minta kerajaan negeri melaporkan dari semasa ke semasa. Melalui urus dia penerangan kita ada. Laporkan maklumat ini kepada rakyat. Supaya rakyat is not in the dark. The people are in the way of what's happening. Itu saya rasa yang pertama. Supaya kalau kerajaan gagal, biar kita gagal bersama. Kalau berjaya, biar kita raikan bersama. Baru kita mendukung satu konsep janji ditepati. Dan itu konsep Islam. Saya akan kejar dan kita bersama-sama. Kita kejar benda ini supaya berjaya. Kalau kerajaan pusat dah setuju nak buat daripada kota baru ke macam. Biar kerajaan negeri siapkan daripada macam ke Kuala Kerajaan. Saya dah tak ada kepentingan besar untuk menggunakan jalan raya sebab saya pun jarang pulang ke Macang. Pulang pun pada hari raya untuk pergi uh, melawat kubur alwah ayah dan mak. Itu sahaja. Ya, saudara bapak, saudara mak, saudara adik beradik sudah tidak ada. Adik beradik saya semua di Kuala Lumpur. So, darah Kelantan sahaja yang masih mengalir uh, di diri saya. Dan saya mahu melihat darah ini juga uh, dapat uh, rakyat-rakyat uh, bersama saya ni nikmatilah uh, benda yang kita rasa boleh kerajaan negeri buat perlu dibuat. Begitu juga stadium. Saya ingat pada 18 Mei 2011 bila dibuka itu kita kata nak buat 40,000 tempat duduk. Kerana Red Warrior sini ramai penyokong, ramai peminat. Dan menariknya dari segi model yang dibuat itu, di setiap penjuru itu akan ada masjid untuk rakyat-rakyat. Belia yang datang itu bersembahyang buat ibadat dan ini sebahagian daripada projek kempen untuk membangun bersama Islam. Ada kita dengar projek stadium pada hari ini? Tak ada. Kalau ada uh, saya rasa saya pun mau tahu bagaimana perkembangannya. Dan kita buatkan model itu di sekitar stadium itu penuh dengan projek-projek perumahan yang menarik akan menjadi satu bandar baru. Saya teruja hingga saya bagi tahu kepada anak saya. Saya bagi tahu satu hari kalau saya umur panjang, saya berhajat untuk pulang menetap di negeri saya dan saya hendak beli satu rumah di tepi stadium itu. T tapi tak ada. Apa payahnya? Kita ada tanah, kita boleh tarik pelabur, tapi benda-benda ini yang saya rasa yang perlu dirancang, jangan disebut saja. Dan ini merupakan satu janji pilihan raya yang kita perlu sama-sama perhati dan tuntut supaya benda ini boleh dilaksanakan. Betul benda stadium memerlukan duit, tapi saya yakin dia boleh dia boleh dilaksanakan sebab kita ada sumber-sumber uh, lain yang kita boleh offset untuk melaksanakan perkara ini. Bagi pada pelabur swasta atau macam-macam. Itu yang pertama. Isu kedua yang saya dapati ialah tentang ...uang dinar dengan uang uh, dirham Kelantan ini. Pada 12 Ogos... ...semasa dirasmikan... Uh, ...waktu itu... Tok Guru ni Aziz... ...memberi gaji sebulan... ...uang dinar itu kepada CEO PMBK pada waktu itu. Itu kita tahu kan dia bagi uh, gaji sebulan... ...dalam bentuk uang dinar. Itu kan nak-nak-nak promote. Dan kita bagi tahu... ...uang dinar ini bertaraf dunia... Sebab dicetaknya di Dubai oleh World Islamic uh, Finance uh, World Islamic Trade Organization. So tunggu juga ramai orang beli wan dinar itu. Pada hari ini yang datang pada saya begitu ramai. Saya telah bagi tahu MB nak pergi tukar balik nak dapat duit itu daripada apa? Nak dapat uh, duit itu lambat kena tunggu. Macam tak laku dah. Transaksi tak laku. Dulu kan teruja nak beli, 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 beli. Tapi sekarang ni benda itu mati. We intend to make Kelantan as the financial hub. Islamic financial hub. Tak ada hub ke mana-mana. Jadi benda ini yang saya mahu teruskan. Kalau ada masalah, perbaiki terus. Dia dari segi modal insan, saudara-saudara, orang Kelantan ada di mana-mana. Ada di mana-mana. You nak tanya orang Kelantan di Denmark, you nak tanya orang Kelantan di Sweden, you nak tanya orang Kelantan di Finland, you nak tanya orang Kelantan di Belgium, bertimbun. You jangan tanya orang Kelantan di London, di Australia, di Amerika. There are plenty of Kelantanis everywhere in the world. Dan mereka ini merupakan satu modal insya yang mahal. Yang harta pada kerajaan negeri untuk gunakan. Kita ada tokoh korporat, Tuan Haji. Pengalamannya begitu luas dalam khazanah, dalam itu, dalam ini, dalam itu. Antara pelupa kepada Rashid Hussein Securities sebelum Rashid Hussein jadi bank. So banyak sebenarnya yang boleh kita gunakan sumber-sumber ini daripada orang-orang yang masih ada. Tetapi dia berhentilah, dia berhenti setakat itu sahaja. Dan ini isunya. Kita memberi harapan kepada rakyat, kita memberi ekspektasi kepada rakyat, rakyat percaya tapi tiba-tiba terhenti. Jadi benda-benda uh, ini saya saya harap sangat uh, diteruskan. Projek stadium di Bukit Berbau, projek lebuh raya rakyat, jangan kerajaan pusat mulakan kita masih lagi terkiak-kiak mencari di mana sumber ruang kata hendak ambil tanah di Pergau, ambillah. Tetapi akhirnya projek ini terlaksana. Cuma saya kalau ada penambahbaikan saya mau bagi tahu betulkanlah. Tapi kita tak nak hapuskan tul maka tak boleh tul. Apabila kita buat pun nak menyelenggarakan benda itu, nak dapat duit di mana? Sebab tool ini bukan untuk membina lebuh raya. Tool ini adalah untuk menyelenggara lebuh raya. Tetapi kita tetapkan kadar tool dalam kapasiti yang mampu dibayar oleh rakyat yang tidak menyebabkan rakyat rasa terbeban dengannya. Itu jadi okey. So, itu realitinya saya rasa yang saya mahu bagi tahu. Sekolah agama Yik saya sudah tegur. Saya akan bercakap dengan eskulnya lagi berkaitan penambahbaikan kepada hal ini. Dan inilah hadiah saya untuk rakyat Kelantan yang saya berazam betul-betul untuk tengok Kelantan berubah daripada satu tahap yang kita ada pada hari ini kepada satu tahap yang lebih, -lebih maju. Sebab orang Kelantan di Kuala Lumpur ramai yang memegang jawatan-jawatan tinggi dalam sektor korporat. Jadi kita gunakan sumber-sumber ini dalam apa kapasiti sekalipun untuk balik membantu memberi idea bagi membangunkan negeri ini. Saya mula-mula dahulu uh, Bila Kelantan menang besar pada tahun 1998 uh, 1999 Datang idea Saya cakap okeylah di Kelantan ini Kalau dari segi duit pelancongan Kalau kita nak bercakap kita benarkan saja di tepi sungai Kelantan itu Bot-bot bersihkan Kelantan kita buat macam di negara luar Sungai menjadi uh, pusat ...aktiviti rekreasi. Kedai makan... Uh, ...buat bot, bot... ...bot kedai makan... ...tepi-tepi kita penuhkan dengan cahaya... ...biar dia cantik, comel, indah segala macam. Beli bas dua tingkat... ...daripada London, tiga, empat biji. Pusing kalau kita baru... ...biar orang tengok terbeliak biji mata. Saya bagi contoh. Bukit Marak itu tinggi... ...kita tarah-tarah buat tangga... ...biar orang naik di atas ...kita buat arkit maram jual. Tempat di mana untuk janggut dikebumikan kita buat tempat di mana orang pergi melawat di sejarah Kelantan kita jualkan kedai-kedai di situ contoh-contoh pelbagai aktiviti boleh kita bina hanya memerlukan sedikit kreativiti tetapi tak ada Ini yang saya mahu tegaskan ha dan saya balik kepada isu serius isu hudud Jadi kalau saya cakap isu hudud ini ramai akan kata saya tidak mahu hudud faham betul-betul saya mahu bagi tahu bahawasanya tiap-tiap tahun kita ada seminar hudud. Sejak daripada tahun 1993 bila kita luluskan undang-undang jenayah syariah 2 Kelantan, kita ada seminar hudud. Berjanjilah tiap tahun, tiap-tiap tahun akan laksana hudud. Lepasnya kan ada lagi seminar hudud. Maka setengah itu kita akan persalahkan kerajaan pusat, setengah itu kata boleh buat, tidak boleh buat. Realitinya begini. Ini kena yakin saya. Pertama seksyen 2 Akta Mahkamah Syariah 1965 menyatakan dengan jelas mahkamah syariah tidak boleh menjatuhkan hukuman melebihi 3 tahun penjara melebihi RM5000 ataupun melebihi uh, berapa kali rotan uh, dan uh, me melebihi 6 kali rotan dan jika melebihi daripada hukuman ini tak boleh jatuh dia tak boleh jatuh melebihi daripada hukuman sebanyak ini. Kerana akta mahkamah syarikat, mahkamah syarikat sistem ini akta pusat. Akta pusat dia larang mahkamah syariah negeri menjatuhkan hukuman melebihi daripada yang saya sebutkan tadi. Kalau dilaksanakan juga itu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Dan perkara 75 perlembagaan persekutuan menyatakan sebarang akta dan undang-undang yang bertentangan dengan undang-undang pusat maka undang-undang pusat Uh, ...privilege, undang-undang pusat yang dipakai. Itu sebab yang menghalang hudud ini dilaksanakan. Itu sebab utama... ...yang menyebabkan hudud ini tidak boleh dilaksanakan. Dan itu sebabnya juga selepas kita luluskan undang-undang jenayah syariah 2 ini... ...kita hantar surat kepada Dr. Mahathir pada waktu itu. Kita minta kelulusan untuk dilaksanakan di, uh, untuk dilaksanakan di Kelantan. Pusat tolak. Maka kita tidak laksanakan tapi tiap-tiap tahun... Kita akan ada seminar hudud. Penambah baikkan sana, penambah baikkan sini. Dan saya bagi tahu itu bukan pengakhiran kepada sebuah perjuangan. Kalau kita hendak juga laksanakan hudud, seperti mana yang kita impikan, saya kata mesti ada lima, kita mesti buat dan capai salah satu daripada lima perkara ini. Pertama, kita cabar kesahihan uh, Section 2 Akta Mahkamah Syariah 1965. Kita cabar akta ini di mahkamah undang-undang. Sama ada dia sah atau tidak. Sama ada dia mengambil kuasa agama uh, negeri atau tidak. Cabar. Tak pernah. Tak pernah kita cabar. Tapi kita bercakap nak laksana hudud sana sini sini pening orang. Kita cabar akta ini di mahkamah undang-undang. Itu yang pertama. Yang kedua, kita minta kerajaan pusat untuk benarkan. Kuduk dilaksanakan di Kelantan sahaja di bawah peruntukan perkara 76 fasal 1C perlembagaan dia perkara 76 perlembagaan menyatakan dengan jelas bahawa kerajaan pusat can encroach the state powers kerajaan pusat boleh menceroboh kuasa negeri dalam tiga keadaan pusat tidak boleh menceroboh kuasa negeri sebab kita merupakan sebuah negara persekutuan yang ertinya dua buah kerajaan memerintah rakyat dan negeri yang sama. Yang tiap-tiap negeri itu, tiap-tiap peringkat kerajaan itu mempunyai kuasa yang bebas sederjat antara satu sama lain. Maka pusat tak boleh nak menceroboh kuasa kerajaan negeri. Dia sistem persekutuan ini seperti sebuah rumah. Rumah itu milik pusat. Kunci depan rumah milik pusat, kunci belakang rumah milik kerajaan pusat. Tetapi tiap-tiap rumah itu ada bilik. Kita ada 13 bilik semuanya. Dalam bilik, kunci masuk bilik itu kunci kerajaan negeri. Kerajaan negeri berkuasa dalam bilik itu. And the federal government cannot encroach uh, the power of the state. But according to article 76 of the federal constitution, kerajaan pusat boleh menceroboh dalam tiga perkara. Pertama jikalau untuk melaksanakan janji kita, perjanjian kita dengan mana-mana negara luar. Yang kedua B, jikalau itu adalah bertujuan untuk menyeragamkan undang-undang. Yang ketiga C, jikalau itu diminta oleh negeri berkenaan untuk berbuat demikian. So kita boleh minta dengan kerajaan pusat di bawah peruntukan perkara ini. Tapi pusat telah tolak di zaman Tun Mahathir dahulu. Minta lagi tak minta dah, tak tak minta sudah selepas itu. Kecuali isu hudud ini dijadikan sebagai pentas ceramah. Dijadikan sebagai isu-isu di pentas ceramah. Sebab itu saya menulis jangan lagi mempolitikkan hudud. Just be honest to yourself. Kalau tidak selagi mana section 2 Akta Mahkamah Syariah 65 tidak dipindah, dimansuh, digubah, uh, di, di, disusun semula, tak boleh buat melainkan yang saya bagi tahu tadi cabar di mahkamah persekutuan. Yang kedua apa tadi minta kerajaan pusat berbuat demikian. Yang ketiga bentang rancangan undang-undang persendirian di mahkamah. Untuk mendapat kelulusan parlimen bagi melaksanakan undang-undang ini sama ada di negeri Kelantan sahaja ataupun di seluruh negara kita. Saya pernah bercakap dengan beberapa MP Kelantan. Hatta dengan Timbalan Presiden PAS saya pernah tanya Pernahkah uh, YB dulu, pernahkah YB bawa rang undang-undang persendirian uh, di Dewan untuk membahaskan uh, hal ini? Saya pernah tanya YB Husam Musa, pernah tidak datuk bawa semasa menjadi Ahli Parlimen Kebangkirian? Kenapa tidak bawa? Akhirnya, politik. Kalau bawa pun kalah, baik tidak bawa sebelum kalah. So, so ini saya kata keikhlasan, jangan sembunyi-sembunyi. Tak pernah bawa orang-orang-orang persendirian. Betul kalau bawa kita kalah. But at least kita boleh tengok bagaimana dengan ahli-ahli parlimen Islam yang lain menyokong atau menolak. Komitmen ha, ini yang kita perlu. Yang ketiga, tak buat. Yang keempat, bentangkan usul supaya akta ini, akta mahkamah syariah, seksian dua khususnya, dipindah atau dimasukkan tak tak pernah uh, tak pernah kita kita buat dan terakhir sekali tak ada pilihan PAS, AMNO, PKR, wakil rakyat Islam daripada Sabah dan Sarawak Islam, yang Islam-Islam semua kena bersatu bergabung untuk mengundi bagi memastikan mana-mana uh, satu sama ada akta mahkamah syariah dimansuhkan ataupun uh, hudud diperkenalkan bagi meminda perlembagaan negara. So kalau salah satu daripada lima tidak dibuat, saya tidak nampak jalan mana kita mau melaksanakan undang-undang hudud ini supaya tidak bertentangan dengan kerajaan pusat dengan dengan undang-undang dengan perlembagaan persekutuan yang boleh kita buatnya berterusan memberi pendidikan politik tentang hudud kepada rakyat tidak salah teruskan jikalau kita berterusan untuk memberi pendidikan uh, politik pendidikan agama politik, pendidikan hudud kepada rakyat tetapi jangan berterusan mempolitikkan hudud kerana menjadi bahan ketawa bagi-bagi orang-orang lain. Di AP gelak, di AP cakap begini, MCA cakap begini. So, itu yang saya bagi tahu satu isu besar, satu cabaran besar kepada kerajaan Kelantan yang hendak membangun bersama Islam. Cari langkah bagaimana mengatasinya. Itu yang yang isu yang saya rasa perlu ditangani. Apalagi isu-isu kebersihan. Isteri saya cakap... Kalau pergi ke pasar bang... Kalau... Jalan itu ada lubang... Air hujan sedikit... Dia bertakung... Dia jadi kotor... Ton sampah tidak cukup... Mengangkat sampah uh, lambat angkat... Kecirian bandar tidak ada... Tandas kotor di mana-mana... Saya heran... Dia hebat... Kalau awak berkawan dengan orang-orang yang hebat... Uh, Ataupun pergi ke rumah orang yang hebat, peribadi dan personality. Selain daripada lebay dan sebagainya, pakai kopiah itu okey lah. You tengok tandas dia. Orang yang ada taste, dia go for high end, tandas dia mesti bersih. You tengok tandas-tandas Kelantan, dandan tak terkencing. Betul. Dandan tak mau. Jadi begitulah kebersihan itu asasnya. Ya, sama ada pergi masuk kedai tengah malam semalam saya berhenti tengah malam sudah pukul 8 lebih pergi masuk lalat pun ada lagi. Tapi itulah sahabat saya bawa kedai makan mi yang dia kata best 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 lalat pun ada lagi. Saya ingat lalat ni dia ada tengah hari je kan. Saya pun tak tahulah. Sebab rumah saya memang saya jaga pest control. Semut tidak ada, lalat tidak ada. Murah aja jaga pest control ni. Dia setiap 3 bulan sekali sembur saja panggil pest control, sembur saja. So dia tidak akan datang semut dengan lalat, tikus itu semua. Tapi this is what sort of knowledge that you have to put inside your mind. Lalu kalau kita pergi makan ada lalat, makan itu kan tak kelas tu. Dia kebersihan itu asas. Jadi ini yang saya rasa kita cabaran bagaimana kita nak mengatasi masalah ini. Dia mudah saja nak atasi. Jangan harap kerajaan pusat saja biarlah kita kita salahkan diri kita sekali-sekala. Pas kalau dia ceramah soal agama, I tell you, penuh orang. Di dalam ceramah itu selit-selitkanlah soal kebersihan. Selit-selitkanlah soal jangan makan pisang dalam kereta you lempar begitu aja kena orang bawa motosikal dia belakang kena atas muka orang. Berilah pendidikan-pendidikan setakat yang kerajaan negeri mampu. Supaya di akhirnya kita dapat mengatasi isu-isu yang seperti ini kita dapat mengatasi cabaran-cabaran yang seperti ini. Ya, masalah-masalah beliau kita nak semarakkan beliau dengan masjid, itu saya rasa isu-isu yang perlu ditangani oleh uh, kerajaan negeri dengan baik. Malu kadang-kadang kita dengar kita ni membangun bersama Islam, anak muda kita rosak, pil kuda banyak dijual. Ya, uh, kita menghadapi masalah moral yang tinggi. Jadi tak boleh. Jadi di sinilah peranan Uh, kerajaan negeri melalui unit-unit dakwahnya dan bahagian-bahagiannya yang banyak itu yang disebutkan oleh yang berhormat uh, yang, yang berusaha Tuan Haji Wanik tadi laksanakan saya seru benda ini dilaksanakan Bagaimana dari segi nak mewujudkan kesejahteraan masyarakat, dari segi peluang pekerjaan, dari segi perumahan, dari segi membantu orang-orang miskin. Jangan hanya bantu ibu tunggal, banyak lagi yang lain. Apa projek-projeknya, apa agenda-agendanya. Saya rasa kerajaan negeri ada semua kemudahan ini. Tapi apa kekurangannya? Once again, dari segi man managing information. Maklumatnya tidak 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 sampai untuk pengetahuan rakyat negeri. Inilah peranan ustia penerangan. Bilih. Habis dah? Saya habis tak apa, saya banyak pun. Tapi Bilih, tak apa. Panjang. Ya Allah, tak apalah. Saya hormati Pengerusi Majlis, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.